saya nakkan quality. So saya mencari mana satu supplier yang boleh membuat pagar dan juga reel tangginya tu dengan sangat berkualiti. Hai, nama saya Nazri Mir Hamdan. Okay, saya kenal AMC daripada website, daripada Facebook lah. Kerja AMC dan juga review yang diberikan kepada AMC ni sangat bagus lah. So saya decide untuk panggil AMC lah untuk buat pagar saya. Okay, secara keseluruhannya saya sangat berpuas hati dengan hasil kerja AMC dan saya memang sangat recommend lah AMC. Right?